kita akan fokus kepada perjuangan reformasi Datuk Seri Anwar Ibrahim dan sebelum kita bersama dengan Yang Berhormat Menteri untuk kita dalami lagi isu ini kita akan melihat sikit imbasan tentang PRK yang berlangsung di Parlimen pada 13 Oktober lalu saksikan rangkuman ini Pilihan Raya Kecil Port Dickson 2018 diadakan bagi mengisi kerusi Parlimen P132 Port Dickson setelah ahli parlimennya Datuk Daniel Balagopal Abdullah meletak jawatan pada 12 September 2018. Daniel meletakkan jawatan untuk memberi laluan kepada pemimpin Parti Keadilan Rakyat PKR Datuk Sri Anwar Ibrahim kembali ke Parlimen. Datuk Seri Anwar Ibrahim tidak dapat bertanding pada pilihan raya umum 2018 pada Mei lalu. Dalam pilihan raya kecil Port Dickson, Datuk Seri Anwar Ibrahim bertanding mewakili PKR, sebuah parti komponen dalam Pakatan Harapan. Hari penamaan calon pada 29 September menyaksikan pertandingan tujuh penjuru antara Pakatan Harapan, Parti Islam Malaysia PAS dan lima dari Bebas. Parlimen Port Dickson mempunyai 75,770 pengundi berdaftar. Ia terdiri daripada 43% Melayu, 33% Cina, 22% India dan 2% kaum lain. Anwar Ibrahim. Suruhanjaya Pilihan Raya SPR menetapkan hari mengundi awal PRK Dickson diadakan pada 9 Oktober dan hari pengundian diadakan pada 13 Oktober 2018. dan wakil daripada Parti Pakatan Harapan Datuk Seri Anwar Ibrahim dari Pakatan Harapan memenangi PRK Podiksen dengan 31,016 undi menguasai majoriti 23,560 undi. Beliau mengalahkan calon PAS Muhammad Nazari Mokhtar yang mengumpul 7,456 undi. Manakala calon bebas Tan Sri Muhammad Isa Abdul Samad 4,230 undi. Terima kasih. Demikian kemenangan Datuk Anwar Ibrahim di Port Dickson. Dan kita akan berjuang hari ini dengan perjuangan reformasi Datuk Anwar Ibrahim bersama dengan Datuk Sri Saifuddin Nasution Ismail, Setia Agung PKR yang juga Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hewan Pengguna Malaysia. Terima kasih Datuk Sri. Terima kasih. Pagi ini juga tanya ya atas perangguruhan Datuk Sri. Terima kasih. Dan juga kemenangan di Port Dickson. Dan seawal kita melihat uh, langkah PD ini. kita melihat bila sebut nama Anwar Ibrahim tu ramai yang Okeylah, okeylah. Sebab dia itulah seorang Anwar Ibrahim. Jadi macam melihat kemenangan ini dengan segala faktor yang ada. Dengan aura, karisma, dengan rekod bersih kemenangan sejak di zaman dulu. Macam mana Dato Sri Seri melihat perkara ini? Ya. Baik. Uh, terima kasih Fitri. Ya. Terima kasih TV3. Uh, <coughs> daripada tempoh 20 tahun sejak <coughs> kami mengasaskan Parti Keadilan 1998, uh, sorry, uh, April 1999 sehingga sekarang. Uh, Anwar itu dalam penjaranya hampir 11 tahun. Jadi dia meninggalkan kami di luar ini selama 9 tahun. Dalam tempoh itu pula, dia sempat bertanding tiga kali termasuk Port Dixon. Yeah. Jadi uh, dua kali itu di Permatang Pau. Uh, April 2008, pelarai kecil. Kemudian pelarai umum 2013. Jadi ini pertama kali dia keluar daripada Pematang Pauh. Dan pertama kali juga Pakatan Harapan bertanding dalam pelarai kecil dengan logo Pakatan Harapan, pelarai Parlimen. Ada pun Balakong, Sungai Kandis, Seri Setia itu pilihan raya DUN. Ini kali pertama. Kemudian pelarai umum kemarin di Port Dickson itu peratus keluar mengundinya 83%. Jadi tekanan bila melihat peratus keluar undi di tiga pelarai kecil ...yang gendah, mm -hmm. itu agak membimbangkan kami juga. Namun, yeah. kesemuanya terjawab pada 13 hari bulan... Mm -hmm. ...bila kami dapati bahawa sokongan kepada saudara Anwar itu... ...rentas kaum. Mm -hmm. Melayu, Cina, India, orang asli, mm -hmm. undi awal, polis dan tentera. Semuanya itu dikaut dengan begitu selesa dan mm -hmm. uh, sangat apa nama, ketara. Termasuk pengundi muda. Eh? Termasuk okay. pengundi muda. Mm -hmm. uh, bermaksud semua daerah mengundi di seluruh Parlimen Port Dickson dari Don Linggi, Don Bagan Pinang, Don Seri Tanjung, Don Lukut, Don Chua. Semua tu dimenangi dengan begitu selesa sekali oleh Saudara Anwar. Ya, satu faktor mungkin uh, keberkesanan kempen turun padang dan sebagainya <coughs> menyantuni masyarakat Port Dickson, uh, juga <coughs> mungkin uh, PM dari PD dan sebagainya. Apa lagi faktor yang mendorong kepada kemenangan ini? Sehingga kan calon-calon yang dijangka memberi sengit, sengit ada yang sampai hilang deposit. Saya rasa faktor terbesar adalah kerana uh, Anwar selalu pesan pada kami bahawa uh, jangan sekali-kali merendahkan kebijaksanaan rakyat. Selalu dia pesan, never underestimate the wisdom of the people. Maksudnya, sekalipun kita rasa bahawa kita berada dalam keadaan ada kelebihan, namun itu bukannya uh, sikap bahawa kita harus uh, rasa lega, rasa complacent. Sebab itu, uh, kempen kami itu yang berlangsung dengan begitu uh, tersusun, uh, tak ada kampung tradisi yang kami tinggalkan, tak ada kampung uh, taman perumahan yang kami tak jejak, tak ada warung yang kami tak sampai dan bersalam, uh, tak ada estet yang kami tinggalkan. Apa respon yang biasa diterima? Uh, sebenarnya, saya nampak satu perkataan yang menjelaskan kalau mm. fitri tanya soal respon, iaitu keterujaan, excitement. Itu sangat ketara. Mereka antara macam-macam tidak, eh Anwar datang sini bertanding jadi calon kami uh -huh. untuk masuk dalam wakil kami. Itu uh -huh. antara uh, air muka yang boleh kita baca lah bila berdepan dengan pengundi di Port Dickson. Uh -huh. Baik, kita akan melihat sedikit uh, informasi ataupun trivia berkaitan Datuk Syamil Ibrahim sebagai maklumat kita bersama. Kita saksikan. Datuk Seri Anwar Ibrahim bukanlah nama asing dalam dunia politik Malaysia. Malah, aura kepimpinannya menyebabkan beliau dikenali di seluruh dunia dan mempunyai pengaruh tersendiri dalam kalangan pemimpin tertinggi luar negara. Alhamdulillah, dengan sokongan rakyat, kita saksikan perubahan. Itu yang saya rasa cukup Lebih empat dekat berkecimpung dalam dunia politik, perjalanan hidup dan karir politiknya cukup mencabar. Anak jati Pulau Pinang, Datuk Seri Anwar Ibrahim mencuburi dunia politik sejak awal 20-an. Ketika itu, beliau memegang jawatan Presiden Kesatuan Pelajar Islam Malaysia pada tahun 1968 hingga 1971. Ketokohan dan semangat optimisnya menyebabkan dalam tempoh empat tahun, Datuk Seri Anwar Ibrahim pernah memegang pelbagai jawatan menteri ketika di bawah pemerintahan UMNO. Seterusnya, tahun 1993, beliau dilantik menjadi Timbalan Perdana Menteri apabila menewaskan Allahyarham Tun Ghaffar Baba. September 1998, bekas Timbalan Perdana Menteri dan bekas Timbalan Presiden UMNO itu memulakan gerakan reformasi. Seterusnya, menubuhkan Parti Keadilan Rakyat PKR pada 3 Ogos 2003. Tiga kali dipenjara dan menempuh pelbagai dugaan, namun berbekalkan semangat juangnya yang tinggi. Pada 14 April 2008, secara rasminya beliau kembali ke dunia politik. Malah, kepimpinannya tidak pernah disangkal apabila beliau kembali menjadi anggota parlimen setelah memenangi pilihan raya di Permatang Pau. Dengan ini saya mengisytiharkan bahawa Anwar Ibrahim daripada Parti Pakatan Harapan. 13 Oktober 2018 adalah hari keramat buat Datuk Seri Anwar Ibrahim apabila beliau memenangi pilihan raya kecil Port Dickson Negeri Sembilan. Dengan memperoleh 23,560 undian sekaligus membuktikan kepribadian kepimpinan ahli politik berusia 71 tahun ini masih dan semakin diberi kepercayaan serta sokongan daripada rakyat Malaysia. Itu dia jasad yang pernah dipenjarakan namun aura dan karisma tetap padu dalam menawan hati rakyat. Uh, Terus melihat bagaimana perjalanan sebagai bermula sebagai mahasiswa tadi kemudian bersama dengan Abim dan Amno bagaimana melihat karakter dan perkembangan wibawa intelektual bagi Datuk Seri Anwar Ibrahim. Uh, bermula lebih awal sebenarnya di Kolej Melayu Kuala Kangsar lagi sebagai ketua pelajar. Yeah. Kalau dia curi-curi keluar daripada uh, asrama itu Ceritanya adalah untuk mendekati majlis-majlis ilmu di masjid-masjid dan surau-surau di sekitar Kuala Kangsa. Bila disambung ke Indonesia Melayu, dia terkenal sebagai pemimpin pelajar dan menjadi presiden persatuan bahasa Melayu. Dan mengangkat isu-isu bahasa dan terkenal dengan waktu itu perjuangan mendaulatkan bahasa Melayu. Kalau ada papan tanda yang bukan bahasa Melayu, bahkan disemburnya dengan cat. Kemudian... ...juga aktif dengan Abim dan WAMI. Uh, ya, World Assembly of Muslim Youth. Uh, bahkan kalau kita tengok balik... Kan, uh, ...Almarhum Tun Razak waktu itu... ...juga memandang tinggi... ...kewibawaan beliau sebagai pemimpin pelajar. Dan waktu beliau memimpin Abim... ...sudah tentu uh, kesannya terhadap... ...mengisi uh, kesedaran dan kebangkitan Islam di Malaysia itu... ...begitu ketara dirasai. Dan uh, beliau buat kejutan... ...apabila... Orang ingatkan dia akan masuk PAS pada masa itu, hmm. tapi dia memilih AMNO dan masuk AMNO itu pun bila dia masuk tahun 1982, hmm. terus bertanding di Parlimen Permatang Pau dan mengalahkan Arwah Ustaz Zabidi daripada PAS, satu-satunya wakil PAS di Pulau Pinang dan Anwar kalahkan. Dan uh, kemudian dia tak tunggu lama, terus bertanding Ketua Pemuda AMNO Malaysia, hmm. kalahkan uh, Datuk Suhaimi Kamarudin. Kemudian dia tak tulis ke belakang lah, begitulah uh, pantasnya apa yang memudahkan uh, langkah Anwar Ibrahim. Anwar ini, uh, walau zaman dia berbeza zaman pelajar zaman belia zaman dalam parti politik hmm. uh, dia berlegar di bawah satu paksi yang sama aja hmm. iaitu dia mengangkat isu-isu rakyat. Dia perjuangan dia sangat pro rakyat. Hmm. Ya uh, itu adalah keistimewaan dia yang unik hmm. yang saya tengok. Yeah. Uh, di mana pun kedudukan dia berada hmm. Uh, serendah-rendahnya di kamar penjara Sungai Buloh, uh -huh. ataupun berdamping dengan pembesar-pembesar dunia uh -huh. itu tak boleh menghilangkan dia punya aura dia uh, itu uh -huh. sangat dekat memperjuangkan isu-isu rakyat Kita ya. akan sambung berbincang nanti, Atasri Kita berhati-hati kembali sebab ini dalam Malaysia hari ini kembali dalam MSI dan kita masih bersama Datuk Sri Saifuddin Nasution Ismail Sisa Agung PKR. Sebetulnya PKR 20 tahun yang panjang. Jadi dua dekad ini apa yang dapat uh, Datuk Sri rumuskan dari segi jatuh bangunnya untuk menarik ahli untuk setia bersama itu apa cabaran yang ditempuh? Sebenarnya uh, saat yang paling sukar bila kita mula menubuhkan sebuah parti politik. Uh, saya boleh bercakap sebagai uh, orang yang berada dalam kelambu keadilan seawal penubuhan dia. April waktu itu politik Malaysia ini hanya percaya kalau uh, asas politiknya mestilah politik berteraskan Melayu. Jadi ada dua je parti terbesar waktu itu iaitu uh, UMNO dan PAS. Mana mungkin ada lagi ruang untuk parti lain. Tapi kerana wisdom yang Anwar asaskan, uh, iaitu dia percaya masa depan politik Malaysia ini mesti satu sebuah parti politik yang boleh menerima sokongan rentas kaum. Sebab itu uh, bila kita tubuhkan pada April 1999, hmm. sehingga sekarang keanggotaan kami sudah mencecah 842,271 orang hmm. dalam masa 20 tahun. Dan keadilan hmm. itu sudah pun bertapak di 218 cabang atau parlimen hmm. di seluruh negara. Hmm. Kami cuma tinggal dua lagi di Johor yang belum ada jatah kuasa, belum didaftarkan, Mersing hmm. dan Tanjung Piai. Hmm. Satu lagi ya dua lagi adalah di Sarawak. Salah satunya Igan. Jadi dalam masa 20 tahun sebuah parti yang kepimpinannya Melayu tetapi didokong dan diterima oleh segenap lapisan kaum yang menganggotai Parti Keadilan. Kemudian dalam tempoh itu juga dapat menguasai beberapa kerajaan negeri. Dan ikut menjadi satu sekutu penting dalam beberapa penubuhan kerajaan. Untuk lain. maintain persepsi yang bagus pada PKR ini, apa cabaran ini? Mungkin Cab ada dengan pelbagai kecamanan dan sebagainya. Cabaran yang paling besar adalah uh, dalam tempoh uh, 20 tahun, APT, uh, serangan dan kritik terhadap keadilan ini, uh -huh. sampai hari ini pun masih lagi belega adalah kalau masa kami dalam Pakatan Rakyat, kami dianggap parti yang paling tidak berdisiplin. Pertama, uh, dalam Pakatan Harapan pun kami masih ada setengah beranggapan bahawa inilah the weakest link. Segala macam. Okay? Tapi itu kerana keterbukaan dalam parti keadilan ini, ini, dia diwujud dan dilatih dan diasaskan begitu. Artinya kalau ada yang dia tak bersuju, dia akan luah begitu selamba saja. Ya? Apalagi dia punya tagline dia adalah lawan tetap lawan. Jadi asalnya bila kita cipta tagline itu, Anwar lah ciptanya dia nampak kepada sasaran utamanya pemerintah masa itu hmm. ha, tapi tapi uh, kefahaman terhadap tagline itu tu sampai sesama kita lawan tetap lawan ha, dia hmm. macam tu hmm. jadi uh, dalam satu uh, sudut lain dia uh, mengungkap suatu keterbukaan yang luar biasa orang sering gali kaitkan keterbukaan yang melampau ni dengan aspek disiplin. Ya. Jadi ada ketikanya perkara yang patut kita cakap dalaman, hmm. a memadailah kita tinggalkan dalam parti. Kan? tak perlu kita luahkan kepada khalayak. Jadi a 20 tahun yang mematangkan ini, kekuatan keadilan itu adalah kerana adelisma yang dia perjuangnya. Dia tidak melihat suatu a adelisma itu kalau nak dibantu tak boleh berasaskan warna kulit. Dia mesti berasaskan keperluan. Okay? Jadi uh, saya fikir itulah yang membedakan uh, keadilan dengan parti-parti lain. Selepas uh, transisi 9 Mei, di mana rakyat Malaysia dah mungkin dah mencapai klimaks dalam masa untuk mengundi, dengan, di apa mungkin uh, perubahan yang berlaku kepada PKR sendiri selepas uh, dengan pelbagai yang berlaku dalam landscape politik Malaysia. S saya fikir uh, ujian yang paling besar sekarang adalah yang menunggu keadilan adalah yeah. kalau sebelum ini keadilan itu adalah Uh, satu daripada uh, banyak parti pembangkang di Malaysia. Mm. Kali ini, keadilan itu adalah satu daripada parti pemerintah. Mm. Ketika menjadi parti pembangkang, yeah. uh, keadilan itu parti pembangkang yang terbesar. Mm. Di dalam pakatan uh, rakyat dan juga dalam pakatan uh, dalam dua pakatan rakyat yang terdahulu. Mm. Menangnya itu 2008, 31 kerusi parlimen. Mm. Uh, menangnya pula tahun 2013 sebagai pembangkang uh, 2000, uh, jumlah kerusi parlimennya 30 uh, Itu semua adalah era ketika keadilan berada sebagai parti pembangkang Dan selepas 9 Mei keadilan muncul sebagai sebuah parti terbesar di dalam Pakatan Harapan Hari ini ada 50 uh, kemudian Anwar Ibrahim lagi ada di situ. Jadi cabaran terbesar sekarang adalah saya bagi tahu dengan Dato' Sri Anwar. Dato' Sri, 20 tahun keadilan dipimpin oleh Dr. Wan Azizah. Sekurang-kurangnya, dia mencipta banyak rekod. Ketua Pembangkang Wanita yang pertama, Timbalan Perdana Menteri Wanita pertama, Presiden Parti Politik Wanita yang paling lama. Dan daripada zero dia membina parti, sehingga dia berjaya menyerahkan dulang kemenangan. Ketika Datuk Sri mengambil alih sebagai Presiden Parti Keadilan, Datuk Sri sekarang berada dalam sebuah parti yang terbesar dalam parti kerajaan, Pakatan Harapan. Dan cabaran terbesar buat Datuk Sri dan buat keadilan sekarang ialah mengisi kemenangan. Meruntuhkan sesuatu yang uh, rosak hmm. itu sudah cukup suka. Membangunkan semula jauh lebih suka. Dari segi hulu balang-hulu balang yang dapat menyantuni idealisme itu bagaimana? Ya. Yeah saya kira uh, kelebihan Anwar ni kan sama ada jasadnya di luar atau jasad dia di penjara adalah uh, elemen tarbiah dia tu dia melatih kita itu pertama harus ada loyalty terhadap adilisme perjuangan uh -huh. faham kemudian loyal yakin dengan adilisme perjuangan uh -huh. dia tak latih kita kepada kagum dan taat kepada tubuh badan uh -huh. tapi daripada adilisma dan pemikiran sebab itu, sepanjang 20 tahun, nota-nota dia daripada penjara itu, saya dah boleh buat buku sebenarnya, surat-surat dia, saudara Saifuddin yang dikasihi. Dari sebalik jeriji besi, saya nukilkan tulisan ini dengan harapan saudara akan dapat wah, satu, dua, tiga. Segala bentuk arahan dan bila saya kumpul balik, saya letak dalam folder saya, saya kata aku dah boleh tulis buku ini. Itu pada saya, belum pada pimpinan lain. Jadi, pengarahan dia itu sangat jelas. Uh, olahan ayat dia. Yang dia mahukan adalah pemimpin parti politik keadilan ini mesti dekat dengan isu rakyat. Uh -huh. Sebab zaman politik uh -huh. yang mengasai kedudukan ini satu-satu yang sedap dan selesa. Uh -huh. Jadi adilisma uh, itu sebenarnya adilisma yang mengasai politik ini habuan. Uh -huh. Politik ini pangkat dan kedudukan. Jawatan politik ini keselesaan. Uh -huh. Itu harus diganti dengan Zaman politik artinya dekat dengan isu curakyat. Kalau ikutkan sepanjang 20 tahun ini, banyak <coughs> training center eh, di jalanan pernah berlatih betul. <laughs> betul. di hadapan penjara dan sebagainya. Hmm. Jadi bagaimana? Itukah mungkin yang mematangkan lagi ahli-ahli yang setia ini betul. dengan keluar masuk ahli dalam PKR betul. ini? Betul. Ya. betul. Saya selalu sebut, orang tanya mana sekolah hmm. politik keadilan. Saya kata hmm. Jalan Raya. <laughs> uh, sebab umur baru tujuh bulan, hmm. uh, April 1999 tertubuh parti November 1999 masuk pelanggaran yang pertama. Mana ada orang yang uh, yang bersedia pun masa itu. Nak nak lagi awal penubuhan keadilan itu, latar pimpinannya pelbagai. Masa itu kita ada pemimpin NGO, kita ada ahli akademik, kita ada aktivis sosial, segala macam. Jadi, istilah polling agent, counting agent, barong panas, istilah skrip dan naratif dan messaging campaign lintang bukang, tak tahu apa lagi. Tapi masuk pelan raya 1999, masuk pelan raya 2004, masuk pelan raya 2008, 2013. Celah-celah tu ada pelan raya kecil. Itu sebenarnya dari segi politik pelan raya, sekolah politik keadilan adalah penyertaan di dalam parti politik pelan raya tu. Politik pelan raya itu sendiri. Sebab itu keadilan menjadi parti pertama yang pemilihan partinya Pemilihan pimpinan partinya adalah uh -huh. one man, one vote. 842,271 orang. Semua layak mengundi. Kalau mereka uh -huh. nak keluar mengundi, layak mengundi. Bayar yuran, boleh mengundi. Uh -huh. Jadi, pemilihan parti ini seolah-olah macam pilihan raya umum. Uh -huh. Ada jentera yang mengangkut uh, pengundinya, ada bangsa panasnya, ada semakan daftar pemilihnya, uh -huh. segala macam. Jadi, latihan pemilihan parti itu persis seperti mana pilihan raya umum. Begitu diolah uh, cara pemilihan parti dalam keadilan. Ya, Dato Sri nak bawa pemikiran dan juga fikrah Dato' Sri Anwar Ibrahim tu sampai kepada akar umbi bagaimana? Apa yang diperlukan? Uh, mungkin ketika uh, ini mungkin ketika pemilihan ya, diuji dengan mungkin ketidak uh, tentuan beberapa peringkat. Jadi apa yang dapat memantapkan lagi supaya ahli-ahli ini ahli faham elemen nanti yang nak disampaikan tu? Ya. Uh, Anwar dan cabaran kepimpinan dan parti keadilan sendiri, dia takkan lari daripada tiga perkara. Ianya tentang sistem, ianya tentang manusia dan ianya tentang budaya. Tiga ini saja sebenarnya. Sebab itu uh, apa nama, sistem yang baik tapi kalau dilaksanakan oleh manusia yang tempang, manusia yang tidak jelas fikrah dan kepahaman dia, tak mungkin menghasilkan satu budaya politik yang baik. Okay? Budaya politik yang baik tak akan dihasilkan kalau sistemnya itu kocak kacau. Jadi Anwar dan agenda reformnya terhadap parti dan terhadap politik negara berkisar kepada tiga perkara ini: sistem, budaya dan manusia itu sendiri. Jadi ini cabaran terbesar buat keadilan. Ya. Sebahagian daripada budaya yang baik itu harus ditunjukkan melalui disiplin yang baik. Jadi aspek disiplin ini sebenarnya sangat sangat uh, perlu ditekankan dan saya boleh cakap sepanjang 20 tahun bersama Anwar dan Parti Keadilan aspek disiplin ini jauh lebih sukar sebenarnya dalam nak membina satu parti politik yang uh, relatifnya masih baru ya, Tok Sri kita sebut, sebut tentang uh, mungkin dah terbiasa dengan budaya untuk terbuka hmm? antara yes man dengan terbuka itu macam mana nak capai ya. titik keseradaan itu baik, uh, betul soalan yang baik Fitri ya. hmm. di satu sisi kita kata kita nak ada keterbukaan hmm di satu sisi yang lain kita tak mau wujud budaya yesman okey hmm. uh, saya dengan Anwar ni bukan semasa 20 tahun dalam keadilan bahkan sempat waktu saya di dalam amno bersama beliau waktu beliau timbalan presiden amno hmm. saya setiap usaha pemuda amno Malaysia kan hmm. uh, engagement dengan Anwar ni adalah seorang yang dia selalu tekankan. Kadang-kadang kalau pandangan kita cuma sehala saya dengan dia, dia akan provoke kita supaya mengambil pandangan yang berbeza dengan Sisi dia. Lain. Sisi lain. Dia tak senang kalau kalau kita terus setuju je. Belum habis cakap saya setuju Datuk Seri. Itu dia paling pantang. Ya Dia belum habis cakap setuju tu sih. Dia kata saya belum habis cakap lagi macam mana setuju. Jadi keterbukaan maksudnya terbuka kalau melihat satu tu tak kena dia letakkan pada tempatnya waktu itu teguh tapi ikut salurannya. Ya? Manakala yes man ini adalah satu keadaan di mana belum pun pemimpin itu bercakap habis, kita dah membenarkannya. Jadi itu mewujudkan keadaan yang tak tak senang ya, ya. yang tak kritikal tak kritikal ya. langsung. Ya. baik uh, kalau melihat kepada dari polis <coughs> membawa ke parlimen kemudian nanti dah nampak bayang-bayang kita menyebut tentang PM ke-8 itulah apa ke ya? dizahirkan ya. itu jadi bagaimana melihat uh, gandingan dengan Tun M itu sendiri untuk membawa Malaysia ke tahap yang lebih baik Fitri dan sinar penonton, tak boleh kita nafikan bahawa fasa-fasa uh, terbaik yang sangat cemerlang pernah negara kita lalui adalah sewaktu fasa gandingan uh, Dr. Mahathir dan Anwar. Uh, ketika Dr. Mahathir menjadi Perdana Menteri dan Anwar menjadi Timbalan Perdana Menteri, waktu itu saya masih ingat uh, kalau bajet parlimen itu, bajetnya bajet surplus. Maknanya pendapatan atau revenue lebih daripada perbelanjaan. Pengurusan hutangnya terkawal. Kemudian, manfaat agihan kekayaan kepada rakyat itu dirasai. Okay? Jadi, itu fasa yang sangat kita impikan. Kemudian, kita telah terlepas hampir 20 tahun. Dan hari ini, gandingan itu kembali. Uh, ...tampil untuk menawarkan satu uh, tawaran kepimpinan... ...dengan membawa harapan baru. Uh -huh. Dr. Mahathir dan saudara Anwar Ibrahim. Uh -huh. Saya fikir Dr. Mahathir dengan tagline dia... ...sebelum kita masuk pelan raya iaitu menyelamatkan negara. Uh -huh. Anwar pula sangat sinonim dengan agenda reform. Uh -huh. Jadi menyelamatkan negara dan mengisi dengan agenda reform... Uh -huh. ...tagline ini dalam fasa berlaku reconciliation... Uh -huh. ...di antara mereka berdua... Saya fikir ini tawaran yang uh, terbaik yang kita ada uh, kepada seluruh dan sekalian rakyat. Ya, bagaimana reform ini dapat digerakkan uh, bila berada di parlimen ini? Okay. Uh, Anwar selalu sebutkan bahawa uh, waktu dia bercakap dengan Tuan Dr. Mahathir pun, uh, dia jumpa Dr. Mahathir dulu sebelum dia memilih Oktober uh, sebagai tempoh untuk dia masuk dalam parlimen. Sebab itu kita susun itu uh, kerusi yang dikosongkan, tempoh untuk pelan raya kecil diadakan, tempoh sebelum Datuk Si Anwar dapat kembali ke parlimen. Kan? Dia selalu sebutkan, dia beritahu dengan Dr. Mahathir bahawa tumpuan dia adalah reformasi parlimen. Parlimen ni adalah badan perundangan. Dalam tiga cabang institusi demokrasi, selain daripada eksekutif dan juga kehakiman, ialah legislatif. Parlimen yang kita anggap sebagai dewan yang mulia, dewan dewan yang mulia. Kenapa perlu reform? Dewan yang mulia kita tengok kadang-kadang dari sudut tutur bahasa pilihan bahasa. Istilah yang diungkap itu kadang-kadang istilahnya kita anggap sebagai unparliamentary. Ya Istilah yang kesat, maki hamun tak melambangkan prestij. langsung dia dia. tidak. Saya percaya bila Anwar sebut bahawa dia nak tumpukan membantu Dr Mahathir dan kepimpinan negara hari ini ke arah reformasi parlimen. Itu ada dalam benar fikiran dia. Dia juga mahu melihat bahawa kalau namanya satu rang undang-undang nak dibentangkan. Masanya mesti cukup. Engagement dengan semua ahli-ahli parlimen tak kira kerajaan ataupun pembangkang mesti cukup. Dia tak boleh nak bentang rang undang-undang hari ini, esok petang ni baru ada atas meja ahli parlimen. Tak sempat kita nak teliti. Jadi jatuh kuasa pilihan parlimen harus diwujudkan, dianggotai oleh kesemua pihak Supaya perbahasan itu biar lumat uh -huh. dan apabila dibentangkan uh, di Parlimen, uh -huh. kesemua pihak telah pun mengambil memberi uh, input mereka. Yang uh -huh. ini saya rasa sesuatu yang dah lama missing atau hilang uh -huh. dalam perjalanan uh, Parlimen kita. Itu sebahagian yang boleh yeah. saya ungkapkan. Ya, yeah, dan dapat satu tahap yang lumat dan tuntas tu kan Apa kesediaan yang diperlukan kepada ahli Parlimen yang lain, warga Parlimen yang dihormati, yang disebutkan sebagai yang budiman tu. Parlimen ni fitri tempat berbahas, tempat berdebat, tempat berhujah, tempat kita menjana pemikiran. Tempat kita belajar untuk saling berbeza pendapat tapi dalam batas saling hormat menghormati. Pandangan Fitri mungkin salah tapi ada benarnya. Pandangan saya betul tapi ada silapnya. Kalau saya tak bersetuju dengan Fitri, apakah istilahnya harus dimaki hamun Ataupun saya dengar sehingga selesai Fitri memberi pandangan Dan harapan saya Fitri juga boleh memberi peluang kepada saya Untuk menyampaikan pandangan hmm. saya Saya fikir suasana yang kondusif ini yang kita impikan Dan untuk itu ahli-ahli parlimen dia tampil Saya bercakap sebagai pernah menjadi backbencher Sekarang ini saya berada dalam cabang eksekutif uh, Harapan saya, saya rindukan suasana begitu ya. Ya. Yang sebenarnya sebahagian besar ahli parlimen itu Ada talent dan bakat itu ada disiplin itu. Adalah beberapa beberapa kalangan ya yang kecil bilangannya. Uh -huh. Tapi cukup untuk mewarnai Dewan Parlimen uh -huh. pada uh, dengan memberi gambaran kepada masyarakat luar seolah-olah inilah rupa uh, Parlimen Malaysia. Uh -huh. Saya fikir uh, keadaan itu saja yang perlu kita uh, perbetulkan kembali. Yeah. Dan uh, kita mahu badan parlimen betul-betul menjadi badan perundangan yang bertanggungjawab ya. Tadi uh, Dr. Sri ada sebut tentang sistem ya. Saya juga nak mengajak kepada perbincangan tentang ekosistem. Hmm. <laughs> Jadi hmm. macam mana dengan untuk membahaskan satu ekosistem yang mantap itu? Dari segi hmm. ahli parlimennya, perbekalannya, uh, researcher yang mantap untuk menghasilkan satu kualiti uh, dalam tempatan Betul. Ekosistem bukan hmm. hanya within parlimen hmm. atau bumbung parlimen. Ya. Tetapi juga stakeholders yang lain masyarakat madani, society civil society misalnya, individu-individu masyarakat misalnya, sistem yang ada dalam parlimen, ya, peruntukannya, ya, penyelidiknya, kemudian ya, sistem dokongannya, harus semuanya dibina dulu ya, supaya dia tak jadi hasrat dan cita-cita untuk reform parlimen itu akhirnya hmm. tak kesampaian. Ya, okay, baik. Sama baik kita sambung berbincang, Datuk Sri. Berhasil kembali sepas ini dalam Malaysia hari ini. kembali dalam Malaysia hari ini dan kalau melihat kepada paparan berita hari ini Datuk tentang langkah PD langkah kanan Anwar antara yang ditulis oleh penulis ruangan komentar ini ialah tentang YB Anwar dakwat setia di jari pengundi harus selamanya tersemat di hati kita kembali seketika pada Pak Dixon ini ya. di mana merujuk kepada antara keluhan daripada rakyat biasa kehidupan biasa dengan pembangunan mega. Bagaimana nak disantuni dua perkara yang besar itu? Yang melibatkan pembangunan di Port Edison dan juga mungkin yang tadi Datuk Sri sebutkan tentang rakyat yang bersuara orang bawahan yang setia menyokong Datuk Sri. Betul. Ya. Terima kasih Evity. <coughs> Port Edison ini hmm. bilangan pengudinya 75,000. Hmm. Dan uh, mereka telah memberikan mandat yang kuat kepada saudara Anwar Ibrahim. Ah, uh, Port Dickson ini sangat uh, sinonim dengan identiti pelancongan dan uh, lokasinya sangat strategik. Uh, satu jam sahaja perjalanan dari Kuala Lumpur. Dan uh, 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 ketika dia telah pun apa namanya tersedia deretan hotel-hotel uh, ya daripada high end sampailah kepada chalet-chalet biasa. Uh, sudah tentu uh, Uh, ...identiti ada pelancongannya itu potensi pelancongannya harus dikembangkan lagi dan eh uh, rungutan yang kami dengar sepanjang 14 hari kempen adalah uh, kurangnya uh, ketibaan pelancong kemudian uh, kebersihannya yang dikatakan terabai ini maklum balas daripada uh, masyarakat Padison bila kami turun berkempen pagi-pagi bersalaman dengan mereka kan jadi uh, saya percaya bahkan dalam satu dua uh, apa nama pit stop antara kami dengan Anwar bila berkempen tu berselisih kan dan sempat minum dengan dia atau makan tengah hari dengan dia uh, topik itu yang menjadi perbualan kami dan uh, saya faham daripada Anwar uh, sepanjang dia bertukar fikiran dengan kami bahawa dia melihat dan dia sedar tentang potensi besar ini by itu uh, dia saya percayalah ya saya percaya biar dia yang umumkan ya dia ada plan-plan yang besar Uh, untuk dia uh, laksanakan di uh, partisian itu. Sebab kalau kami terlebih umum ketika uh, politik di Malaysia ini uh, sangat sensitif kalau umpamanya dianggap kami ini mengumpan pengundi. Ya, itulah kritik sepanjang uh, kami berkempen. Ya, tapi yang jelas kempen kami itu uh, tidak ada langsung penggunaan jentera kerajaan. Hmm. Saya sebagai Menteri Perdagangan Dalam Negeri, pengguna. Hmm. Boleh saja turunkan macam-macam, expo lah, segala macam hmm. sumbangan. Tapi hmm. tak berlaku. Yeah. Begitu rakan-rakan saya yang lain. Jadi, tak ada pengumuman projek-projek baru yang hmm. diumumkan oleh Menteri-Menteri hmm. Pakatan Harapan. Jadi, PD dengan keunikan dia, dengan potensi dia, hmm. dan dengan pengalaman saudara Anwar, dengan networking yang dia ada, Uh, di kalangan ahli-ahli perniagaan ya, dalam dan luar negara hmm. saya yakin uh, bahawa dia boleh uh, menawarkan sesuatu yang memberikan manfaat langsung hmm. kepada rakyat dan penduduk Port Dickson itu dia, bukan hanya tentang PD tapi juga tentang hmm. banyak perkara besar yang lain apa transition plannya buat kata patah Melayu supaya nanti kita tarik rambut itu tepung tak eh? Ya. Yeah. Uh, yang lancar memanglah akan ada dugaan dari segi hmm. uh, pembangkang suara sumbalan sebagainya, tapi dari segi transition itu bagaimana dapat Baik. dipermudahkan? Oh, perkataan yang sebenarnya paling catchy hari ini kan orang kata adalah hari ini Anwar akan angkat sumpah sebagai ahli parlimen. Bermaksud sebelum ini bot Pakatan Harapan itu sedang belayar setelah menerima mandat sebagai pemerintah. Tapi Anwar di tebing, dia tak ada dalam bot tu. Hari ini dia dah secara rasmi ada dalam bot. Orang mula bercakap tentang plan peralihan ya. kepimpinan. Sebab itu memang merupakan tawaran yang diberikan oleh Pakatan Harapan. Mm -hmm. Saya Fitri sebagai Susah agung, saya menggotai Majlis Presiden mm -hmm. Pakatan Harapan yang setiap parti diwakili lima wakil. Mm -hmm. Uh, Tun Dr. Mahathir, uh, Tan Sri Muhyiddin, mm -hmm. Datuk Mukhris, Rina dan Syed Saddiq. Itu wakil bersatu. Mm -hmm. Guan Eng, Tan Kok Wai, Anthony mm -hmm. Lok, Gobin, Kula. Mm -hmm. Itu wakil DAP. Mm -hmm. Tuan Haji Mat Sabu, Datuk Usam, Salahuddin Ayub, Khalid Samad, Anwar Tahir. Itu wakil amanah. Uh -huh. Dr. Wan Azizah, Anwar, Azmin, Saifuddin, Xavier. Uh -huh. Kami 20 orang. Ketua Sekretariatnya Saifuddin Abdullah. Baik. Se Sebelum kita masuk ke langgaya tempoh hari, kita dah pun sepakati dalam beberapa siri rundingan Pakatan Harapan. Uh, kalau mandat diberi oleh rakyat kepada kita, Tawaran kita tentang leadership, Pakatan kata harapan, ialah perdana menteri itu Tun Dr Mahathir, timbalan perdana menteri itu Dr Wan Azizah, dan bakal mengambil alih bila sampai masanya, ialah sudah Anwar Ibrahim. Of course, tawaran kami ada lagi hmm. panjangnya. Tapi dari hal kepimpinan itulah yang kami sepakati, maksudnya tak ada perbezaan, itu konsensus, okay? Yang kami sepakati bersama, kami ikat satu perjanjian bersama. Dan dua telah kami laksanakan, kepimpinan Tun Dr. Mahathir dan Dr. Azizah. Sekarang ini adalah kembali meletakkan saudara Anwar di situ. Dan Anwar sebut uh, bahawa dia tidak akan gopoh dan tergesa-gesa menuju ke arah situ. Sebab dalam persefahaman itu, Fitri, dalam namanya persefahaman Pakatan Harapan, konsensus ini, tak ada satu garis masa saya ulangi, tidak ada satu garis masa ditetapkan. Kalau hmm. ada yang cucuk macam ni banyak yang terdengar. Ya. Ini ini isu lain, betul ya. Kadang-kadang ya. ya. penganalisa di sana, pengulas di sini, pemerhati politik di sana, ya. kami yang sama-sama ya. merangka persefahaman ya. itu, kami tenang saja. Ya. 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 Sebab apa nama hubungan Saudara Anwar dan Tun Dr Mahathir, ya. itu cukup akrab. Kalau ya. tidak melalui perhubungan telefon, ya. Anwar akan berkunjung ya. ke pejabat TUN, tun pejabat mm. Perdana Menteri mm. berbincang, mm. bertukar pandangan Anwar akan kongsi dengan kami mm. dan kami pula setiap bulan ada mesyuarat Pakatan Harapan, mm. jadi perbincangan itu berlangsung dengan begitu cantik yeah. di luar sana, kadang pemahati politik, kadang-kadang tanpa mengetahui apa ya. yang kami bincangkan ya. di dalam ya. kadang ada ketika dia. membentuk persepsi yang baik dalam kalangan pengundi tiba-tiba mungkin uh, wujudnya perkataan yang kurang senang ya betul pernah kita dengar tentang perkataan seperti gangster dan sebagainya ya. jadi ya. ini akan mencemarkan persepsi yang sedang dibina transition yang sedang dibawa ke peringkat yang lebih baik macam betul baik itu tuduhannya hmm. tidak sabar hmm. gopoh hmm. uh, kianati mandat rakyat Sipolan-sipolan hmm. uh, lebih menyumbang kepada kemenangan hmm. itu semua istilah-istilah di luar yang kami di dalam uh, Pakatan Harapan ini, bahkan dalam kerajaan sendiri, hmm. saya sebagai anggota dalam Majlis Presiden Pakatan, saya juga adalah anggota pentadbiran cabang eksekutif. Hmm. Uh, selama beberapa bulan ini, selepas kita berjaya membentuk kerajaan, saya preview kepada semua perbincangan-perbincangan dalaman, saya cuma boleh istilahkan satu sahaja. Hmm. Bahawa perjalanan Pakatan Harapan sekarang hmm. ini, cukup cantik dan hubungan antara saudara Anwar dan Dr Mahathir itu berada pada tahap yang sangat baik saling hormat menghormati dan saling percaya mempercayai dan ini tawaran terbaik untuk rakyat sebenarnya betul tak si sebut tadi tentang bot dan sebagainya gelombang dan juga rintangan di depan tu macam mana akan ditempuhi ya bot reformasi ini dah 20 tahun belayar nak kata bot ke kapal ke taklah gelombang ini segala macam tsunami kami dah tempuh jadi dalam tempoh 20 tahun itu Ada yang terpelanting keluar Ada yang terjun sendiri Ada yang masuk balik Ada yang masuk Terjun dan dia kejar Dia dapat masuk balik Macam-macam Ada yang sepanjang masa 20 tahun ini Tak pernah ada dalam bot ni pun Tapi dia nampak bot Dah hampir dekat mendarat Dia loncat Dia dapat lompat Jadi dia mendarat bersama kami Apa pun kedudukannya Kapal reformasi ini Kapal milik rakyat Malaysia Kapal reformasi ini kuat Hanya dengan penglibatan rakyat Seoptimisme mana yang akan terus ke sampai ke dermaga lah Saya cuma fikir satu, mm -hmm. destinasi bot reformasi ini dia mm -hmm. tak boleh ke hulu ke hilir. Mm -hmm. Dia mesti lurus mm -hmm. dan objektif untuk mm -hmm. menyelamatkan negara dan membina kembali negara ini mm -hmm. dengan agenda reform. Reform bukan repair. Mm -hmm. Repair lain. Repair ini betulkan sana sana sikit, pelas keruh sana sikit. Tapi reform ini maknanya melakukan satu perubahan yang total dan mesti polisi-polisi perubahan itu meletakkan dasar atau polisi pro rakyat sebagai keutamaan. Landasan yang tepat ketika ini. Ya. Saya yakin, saya optimis begitu. Itu dia. Jadi, sikit beri peluang kepada Datuk Sri untuk mengungkapkan sesuatu sebenarnya dengan kemenangan di Port Dickson dan juga mungkin harapan kembalinya Anwar di Parlimen. Silakan Datuk Sri. Kepada pengundi Port Dickson, saya harus rakamkan ucapan. Terima kasih. suatu angka kemenangan yang cukup besar. Kami akan sentiasa kenang dan hargai. Untuk saudara Anwar Ibrahim, selamat kembali. Lepas ini saya akan ke Parlimen. Saya sedang tunggu saat dan detik yang bersejarah untuk beliau mengangkat sumpah. Kali ketiga ya. dalam tempoh era reformasi ini. Terima kasih TV3, ruang ini memberikan masa kepada saya untuk berkongsi pandangan. Dan saya sangat hargainya. Terima kasih. Terima kasih kepada Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail, Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Hewan Pengguna Malaysia yang juga merangkap seagung PKR memberikan fikrah hujah dan pembentangan juga penjelasan yang mendalam berkaitan dengan reformasi Datuk Seri Anwar Ibrahim. Dan kita akan break kembali nanti bersama dengan Anni untuk menyambung legasi perbincangan. Anni ada sesuatu yang nak dikongsikan silakan. Baiklah, terima kasih Fitri dan juga uh, Datuk Seri. Terima kasih juga uh, kita harapkan yang terbaik untuk uh, perjuangan reformasi ini.